Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah kali ini saya akan kongsikan dengan anda cara untuk tambah produk terlebih dahulu di dalam Yezza. Right? Sebelum kita buat WhatsApp Forms ataupun Yezza Store, kita perlu ada produk terlebih dahulu. Okay, caranya cukup mudah. Anda terus pergi ke menu Setup dan ambil Products. Terus tekan Create New Product. Step pertama, anda perlu masukkan gambar. Right? Dia kata maximum file size 10 MB dan recommended image size 960 x 960 px. Kalau anda perasan, ini adalah size square. Seperti mana yang kita post dekat Instagram tu. Maksudnya kalau pixel dia lebih tinggi daripada ini, boleh, tiada masalah. As long as dia punya resolution dia tu adalah square. Maksudnya ratio dia 1:1, right? Contohnya 1200 pixel kali 1200 pixel. Itu sebagai contoh. Okey, tak ada masalah. Okey, sekarang saya akan tekan upload dan saya akan pilih gambar dekat desktop. Right, saya tekan gambar t-shirt ini dan saya tekan open. Wow, amazing. Alright. So, anda boleh tambah lagi gambar, tetapi dia bagi tahu kalau multiple image ni hanya enable only for Yezza Store. Dengan maksud, kalau produk ini anda assign ke WhatsApp form nanti, hanya ada satu gambar, which is gambar yang pertama. So, gambar kedua, ketiga hanya akan dipaparkan di Yezza Store sahaja. Right, saya akan masukkan nama produk saya akan letakkan dan harga dia saya letak lebih kurang RM25. Okay, berat dia dalam bentuk kg. So, saya tak pasti, mungkin dalam 200 gram lah, maybe lah, right? 0.2 kg. Okey, anda boleh masuk description penerangan bagi produk anda. Namun dia berikan cadangan kepada kita untuk cantik supaya nanti kita keluar produk kita pada WhatsApp form tu nampak cantik. Dia cadangkan supaya tidak melebihi 160 karakter. So bila anda type, jangan bimbang, dia ada dia punya indikator di sini. Sebagai contoh saya kata original, contohlah kan, cotton t-shirt. Saya pun tak pasti ini produk apa Okey, size anda mungkin anda boleh letak S, M, okay, L, XL, double XL. So ini hanyalah penerangan saja, right? So di bahagian bawah ini adalah inventory. Inventory ini maknanya in case kalau produk ini dia ada bilangan stok dia, anda boleh masukkan. Right? Anda boleh tekan saja, so anda boleh letak contoh 20 stok, right? Itu sahaja inventory. Seterusnya ke bahagian variance. Variance ini maksudnya dia ada jenis-jenis dia. Maksudnya contoh, produk tadi kan ada beberapa size. So, itu jenis yang pertama. Tetapi, kalau produk itu ada lebih daripada satu jenis, maksudnya contoh, adanya varian dari sudut size. Ada juga varian dari sudut color sebagai contoh. Okey, contohnya ada red, ada green. So, saya tak galakkan anda buat semua dekat sini. Maksudnya, mungkin green anda buat jadikan satu produk dan buat varian dari sudut size. Lepas tu, red pula satu produk dan letak variant size. Sebab dia hanya boleh buat satu lapisan variant sahaja. Okey, sebagai contoh lah, saya buang color dekat sini. Saya tulis dekat sini, kata t-shirt saya letak black tau. Okey, sebab dia black kan? Okey, black. So, ini hanya fokus kepada black sahaja. Dan saya tekan variant. Dia ada option dia, saya tekan add variant. Anda boleh pilih dari sudut size, color ataupun others in case variant dia mungkin dalam bentuk perisa dan sebagainya. Alright. Okay, so saya akan ambil size yang pertama adalah S. Quantity dia adanya 5. Harga dia masih sama RM25. Berat dia masih sama 0.2. So basically, anda boleh tambah variant yang baru, masih size M and so on lah. So kalau harga dia masih sama, anda letak je lah kan. Alright, so anda boleh teruskan sehingga size yang terakhir. Right. Apabila settle, anda boleh tekan add. Alright. So, bila anda tekan add, settle dekat sini. Right. Di bahagian produk categories, ini adalah fokus kepada Yezza Stores. Yezza Store dekat sini. Dia beza. Sekarang kita nak tambah ni, boleh sama ada kita nak guna WhatsApp Forms ataupun Yezza Store. Okay, kategori ini memang sekarang ini yang ada adalah yang mana yang kita create. So, in case ada kategori yang anda perlukan, anda nak tambah, anda tak boleh tambah di sini. Anda perlu pergi ke Yezza Store, adanya setting product categories, right? So, in case kalau ada discount, so price before discount, so mungkin anda letak RM30. So, nanti dia akan ada simbol terpotong macam ni lah, right? So, ini in case kalau untuk meta description, untuk anda bermain dengan SEO. So, ini sangat bagus, saya sangat galakkan untuk anda buat. So, anda gunakan meta SEO ini, right?
So ini untuk case kalau anda nak pastikan bila orang search something berkaitan dengan produk anda akan keluar di Google. Tapi ini game yang sangat mencabar kalau orang lain ada website khas untuk dia bermain dengan SEO. Alright, bila anda settle, anda boleh tekan add. Sebelum itu, saya nak tengok sikit adanya satu add-on. Add-on ini adalah dia panggil tambahan. Contoh kalau anda bermain dengan game produk makanan sebagai contoh, anda menjual nasi kerabu, right? Mungkin add-on anda kata kalau orang tu nak tambah telur ke, nak tambah, orang panggil apa, nak kuah lebih ke kan? Ataupun anda bermain, maksud itu add-on tambahan-tambahan. Anda tak boleh menggunakan konsep add-ons kalau anda menggunakan variant. Kalau anda guna add-on, anda tak boleh guna variant. So, dia hanya boleh pilih salah satu sahaja. Okay, untuk sekarang, kita bermain dengan variant terlebih dahulu. So, inventory dia akan gelap tau. Sebab apa? Kita ada variant. Ingat tadi, bila kita edit variant, adanya stock quantity bagi setiap size. So, kita tak boleh edit inventory dekat sini. Right? So, tekan saja add. And here we go. Kita dah ada satu produk untuk cotton t-shirt. Right? Black. Okay, so in case kalau anda ada warna red, warna green ke, anda tambah satu lagi, fokusnya adalah green. So, cara paling mudah kalau saya dah settlekan satu dulu, saya akan duplicate. Nak jimatkan masa, include product image, terus tak apa, duplicate je. So, kerja saya sekejap je lah. Saya tekan edit saja, saya tukar mungkin kepada green, saya tukar gambar nanti. Sizing semua ada sama je. Betul tak? Oh, variant saya kena tambah sendiri nampaknya. Okey, tak apa. Kita tambah je lah variant sendiri. Rajin je lah korang tambah So, tambah je lah semua bila settle. Okey. Okay. Kali ini mungkin kita tak payah guna cotton t-shirt green. Mungkin kita masih menggunakan cotton t-shirt green, tetapi kita tak guna variant, kita cuba bermain dengan add-on. Okey, saya tekan add-on dan saya tekan manage add-on. Mungkin kita kata nak tambah, contoh kita kata add-on kita nak tambah tulisan, tambah nama front, di bahagian hadapan contoh front. Harga tambahan nama tu mungkin RM2. Okay, berat dia, add-on dia tu mungkin berat dia memang kosong lah, tak ada. Okay, anda boleh tambah description. Kalau ada inventory, anda boleh tambahkan inventory. Okay, sekarang ni ibarat kata kenapa ada produk image satu lagi, anda boleh upload gambar yang sudah ada tulisan nama anda. Ada nama. Contoh dia macamnya example lah. Contoh dia maksudnya kalau orang pilih nama, apa hasil dia. Macam tu. So kalau settle, anda tekan add. So nama front, close. Okay. So ini nama lah Anda boleh tambah lagi. Kalau anda nak tambah lagi, mungkin adalah nama bag di bahagian belakang bag. Harga dia pun belakang mungkin kita kata mahal sikit lah, RM3. Berat dia kosong So description anda boleh tambah. So saya tekan add. So kita ada dua add-on. So settle, saya tekan save. So nanti kita akan try buat satu borang yang mana ini boleh pilih size, ini boleh pilih add-on. Alright. Itu sahaja bahagian produk, sangat-sangat simple, dan anda boleh tambah produk-produk yang anda perlukan mengikut keperluan anda. Tetapi ingat, kalau anda nak kategorikan semua ini hanya untuk penggunaan Yezza Store, so anda kena create dulu kategori di produk kategori. Kita akan masuk kepada Yezza Store sebentar sahaja lagi. Alright, terima kasih kerana menonton bersama kami, dan jangan lupa untuk komen apa-apa persoalan anda, dan jangan lupa untuk subscribe channel Alfateh Art kerana setiap subscribe anda memberikan senyuman kepada pihak kami. Alright, thanks for watching.